So this is my iPhone 12. Korang mesti pelik kenapa iPhone 12 ni case dia besar, box dia besar. So korang tu tengoklah keunikan iPhone 12 ni tau. Oh shit. You got me like Hi, Assalamualaikum. Welcome back to my channel, Alif Taufik. So, Alif akan unboxing my very first iPhone. I mean the latest iPhone generation. So, itu iPhone 12. Ta-da! So, this is my iPhone 12. Korang mesti pelik kenapa iPhone 12 ni dia punya case dia besar, box dia besar. So korang kena tengoklah keunikan iPhone 12 ni tau. Ui. Oh shit. Tada. Oh my god. Wow. So yang tadi tu bukan iPhone 12. So this is the real iPhone 12. So Alif akan unboxing this iPhone 12 lah. Okay. So kita ada power adapter C, sebab this iPhone come out without adapter. So dia akan bagi USB je type C. Dan kita ada tempered glass. So tempered glass ni beli kat Shopee je. Alah, beli je nama murah pun. Dengan casing je nama Gorilla. Okay, kita akan unboxing. Sekejap, sebelum tu tengok iPhone 12 ni, this is blue color and 128GB iPhone 12. So kita akan unboxing. Yeah. So korang boleh tengok dia punya kotak macam mana. Yang ni tak seat. Ni seat lagi tau. Alif tak buka lagi. Kat sini ada description dia. iPhone 12 128GB. So rasa tak sabar nak buka. Sayang nak buka. Nak buka ke? Tak payahlah. Korang tengok next video. Okay. Okay. Sayang ni nak buka. So dia tarik kat sini. Okay. Shh. Semua senyap. Shh. Tada. Okay. Sedap gila bunyi dia buka. So ada dah buka. Carefully Yang ni nak buang. Kita buat. Okay. Nampak tak? Parkinson. Cik, tak adalah. So kita akan buka. 1. Okay, korang kena kira 1 2 3. Okay. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Wih, cantiknya. Wih, cantik. Sumpah cantik, bodoh. So ini adalah iPhone 12 saya. Cantik. Tak adalah. Cantik kan? Ni colour blue. So kita buka slow. Oh shit. Oh dia tarik macam tu je. Okay. Cantiknya. Tengok ni sangat shining. Alamak, nak buka depan ke? Okay, tak apa, kita tengok belakang dulu Okay, so kita tengok dia punya surface macam sangat shining, macam glass. So dari tepi korang tengok dia sama macam iPhone 5S dengan iPhone SE. Okay, so Alif akan buka kat bahagian depan Kat depan, okay, 1. Shh, senyap. 1, 2, 3. Yeah. So kita akan on. Tapi sebelum tu on, nak tunjuklah dalam box dia ada apa. So dia ada ni je, wire USB type C. Ni je dia bagi weh. Bapak kedekut Hanet. Ni je dia bagi. So korang tengok. Okay. So kita on 1 2, 3.
A few moments later. So, apa kelebihan iPhone 12 ni? Dia sebenarnya tak banyak beza pun dengan iPhone 11. Cuma dia punya, nanti kalau korang tengok dia punya data, dia, belum lagi lah. Nanti sebab dia ada 5G punya connection, internet connection. So, kalau dia lebih laju lah daripada 4G. So, itulah beza dia. Kamera semua sama. Sama-sama. Macam mana ni? Sorry lah, aku macam first time kan pakai yang ada sebelum ni, pakai yang ada home button. Ni tak ada home button, macam Hanet pula aku nak pakai. So kita tengok kat setting. Paling penting kat setting. So yang tak sign in lagi, general. So about. So ni lah iPhone 12. Ya, 128. Okay, apa yang menarik lagi? Tu je lah.